Seperti yang kita jangka, yang saya jangka semalam, maka parti kerajaan eh, PHBN ni menang dalam PRK Air Kuning ni. Ialah sebabnya mereka ada advantage kelebihan dari segi sumber, eh, kewangan dan sebagainya lah eh, di situ. Biasanya PRK ni memang memberi kelebihan kepada parti kerajaan lah. Eh. Dan eh, seperti yang kita jangka juga, kadar keluar mengundi Uh, di situ adalah uh, 60%, 59% eh, semalam saya tengok uh, Actually, lagi a bit rendah daripada kita jangka Kita jangka 60% ke 70%, semalam 59% ke 60% eh. uh, Maksudnya apa? Di situ ada 31,000 pengundi Dan daripada 31,000 pengundi itu Yang keluar dalam 18,000 tuan-tuan eh. uh, PHBN uh, dapat 11,000 dan uh, PAS Perikatan Nasional dapat RM6,000 dan uh, PSM uh, dapat RM1,000. So total lebih kurang RM18,000. Uh, saya nak ulas satu benda iaitu undi orang Melayu ni pergi mana. Eh? Uh, sebab dekat situ uh, calonnya adalah calon Melayu lawan calon Melayu. Eh? Uh, dan saya dengar Ustaz lawan Ustaz. Eh? So orang Melayu ni mengundi siapa dekat situ. So kalau kita lihat... Dan kita selaraskan kadar keluar mundi ini mengikut kaum uh, Di 59% maka katakan uh, uh, apa Di situ selaraskan untuk semua kaum lah eh. Daripada 18,000 itu Jumlah orang Melayu yang keluar mengundi adalah 10,000 10,000 orang Melayu telah keluar mengundi di Air Kuning semalam So 10,000 ni pergi mana? Kita tengok PAS dapat 6,000 undi So kata-kata pengundi atau orang yang undi PAS ni saya ingat hampir semua ialah orang Melayu Islam lah eh. Uh, saya tak rasa ada ramai orang bukan Melayu yang undi PAS atau Perikatan Nasional di situ Adalah eh, bukan tak ada tapi kalau ada pun segelintir lah Tapi kita boleh kata hampir semua lah yang 6,000 ni adalah orang Melayu Islam So kalau 6,000 yang undi yang PAS dapat ni adalah daripada undi Melayu Maka RM10,000 pengundi Melayu yang keluar So maksudnya PHBN dapat RM4,000 uh, Undi Melayu Tapi semalam mereka dapat total undi RM11,000 So mana datang lagi RM7,000 RM7,000 ha, inilah adalah datang daripada PHDAP lah ha? So saya tak rasa mereka boleh nafi Yang kemenangan mereka, kemenangan mereka semalam PHBN punya kemenangan ni adalah disumbang besar Oleh penyokong-penyokong DAP So mereka menang sebab 7000 penyokong DAP menyokong mereka. Mereka cuma dapat 4000 undi Melayu. So, apakah uh, conclusion ataupun ke, uh, kesimpulan yang kita boleh dapat dari ini Kalau kita tengok dalam PRU yang lepas eh, uh, masa arwah YB Isham Isham bertanding di situ, uh, beliau arwah telah dapat 9000 undi dan kata-kata undi yang diberi kepada Barisan Nasional, UMNO pada ketika itu, UMNO lawan DAP pada ketika itu adalah 9000. Dan 9000 ni adalah orang-orang Melayu lah. Undi-undi Melayu di situ. So, dulu mereka dapat 9000 undi Melayu kat situ. Uh, sekarang jumlah undi Melayu yang mereka dapat cuma 4000 So, hampir lebih... Bukan hampir separuh. Lebih daripada separuh daripada undi Melayu. Mereka telah hilang 5000 <laughs> daripada 9000 9000 uh, Undi Melayu telah hilang. So, sebab itu saya kata... Dulu orang situ orang Amno original ke sus mila ribu undi Amno. Tapi bila Amno dah jadi Amda mantap, maka lebih daripada separuh lima ribu orang orang Melayu tu sama ada undi orang lain atau mereka tidak keluar mengundi. Lima ya. ribu Amno hilang dekat situ. Of course DAP top up tujuh ribu so mereka menang sebelas uh, uh, ribu undi dengan majoriti lima ribu semalam. Ya. Uh, sebab itu Uh, sebelum ini menteri besar Perak target eh uh, 18000 kenapa dia target 18000 eh uh, sebabnya kerana dia assume yang dia boleh eh uh, pada saya saya nampak dia assume yang dia boleh dapat balik 9000 eh uh, pengundi Melayu yang dia dapat masa PRU dulu top up dengan uh, 67000 Uh, daripada pengundi DAP ni dapat dalam 16,000 lepas tu tarik lagi pengundi Perikatan Nasional Bangkali 2,000 uh, itu yang dia target 18,000 tapi sebaliknya berlaku iaitu pengundi dia sendiri eh, lebih daripada separuh 5000 tu sama ada tak keluar mengundi undi Melayu ni atau tak undi dia semula. So nasib baik pada dia DAP top up 7000 dapatlah 11000 undi. So jauh daripada target dia 18 tu dapat 11. Sebabnya dia tak mencapai target 18 Cuma dapat 11000 Sebabnya 5000 pengundi asal dia Yang nori ni tak undi dia Mana kali ni Sama ada tak keluar mengundi Ataupun uh, undi orang lain Ini adalah satu yang signifikan eh. uh, Apa implikasinya kepada uh, Kedudukan kursi-kursi ni Menjelang PRU akan datang Nanti saya ulas dalam video-video uh, uh, lain lah eh, Dalam macam mana mereka nak bagi kursi Satu lagi implikasi adalah begini Ya eh. Uh, iaitu jika undi Melayu pecah macam semalam, eh, 4000 6000 maka uh, PH akan berkuasa, Nur Ibrahim akan berkuasa pada PRU16 kalau keadaan sama berlaku uh, di Air Kuning ini berlaku masa PRU16 iaitu PH berjaya menggunakan Amdak Mantap untuk memecahkan undi Melayu uh, maka Anwar dengan DAP akan berkuasa dan membentuk kerajaan eh. uh, so DAP akan akan uh, Menjadi parti terbesar semula Di dalam kerajaan Parti terbesar dalam parlimen Ialah PAS ada 42 kursi Tapi PAS bukan kerajaan DAP dalam kerajaan So kerajaan yang berkuasa So parti terbesar dalam kerajaan Adalah DAP dengan 40 kursi So mereka effectively Walaupun Perdana Menterinya daripada PKR Tapi efektifnya Akaun B dalam kerajaan itu Dan ahli parlimen yang paling ramai Di situ dikuasai oleh DAP So kalau undi Melayu pecah Maka DAP lah akan uh, berkuasa eh. Saya tak nampak macam mana politik Melayu ni boleh menjadi dominan semula uh, Kalau ini berlaku dalam PRU16 atau seterusnya iaitu undi Melayu pecah uh, DAP akan uh, yang menjadi dominan Bukannya uh, politik Melayu yang akan menjadi dominan So effectively DAP uh, berjaya lah dengan strategi mereka ya eh, Menggunakan satu parti politik Melayu untuk mencahkan undi Melayu. So, iktibarnya adalah apa? Iktibarnya adalah kalau kita nak uh, kembalikan uh, kekuatan politik Melayu, kita kena satu padukan orang Melayu dan undi Melayu tidak boleh pecah, eh. Kalau kita lihat undi orang bukan Melayu dia tak pecah, eh. Uh, bukan Melayu ataupun uh, uh, yang bukan Melayu, pengundi bukan Melayu di semenanjung ini tak salah saya dia lebih kurang berapa 30 lebih persen, eh. 35 40% macam itu tapi undi mereka tidak pecah so solid tapi kita pula 60% tapi berpecah macam semalam so kita yang pecah-pecah walaupun majoriti uh, tidak boleh melawan minoriti yang tidak pecah so kita tak boleh berpecah lah undi ni selagi ada pihak-pihak yang menggunakan uh, pihak yang lain ataupun parti-parti politik untuk memecahkan undi orang Melayu selagi itu parti politik ataupun uh, dominasi politik di Malaysia ini uh, susah untuk kita kembalikan kepada kuasa politik uh, macam dulu dah, eh orang-orang Melayu kesimbangan politik kalau uh, majoriti politik majoriti ini uh, tidak ada atau lemah tuan-tuan eh so itu yang berlaku ketidakseimbangan macam saya cakap semalam kenapa saya cakap pasal benda ini uh, sebab politik berkenaan dengan isu-isu identiti ini juga eh, bukan pasal perkawaman ini adalah kerana ia adalah untuk keseimbangan sebab kalau majoriti itu tidak seimbang maka keadaan ekonomi, keadaan sosial juga tidak seimbang so negara kita susah untuk bergerak ke depan dan maju so yang majoriti ini kena seimbang dan tidak boleh berpecah untuk kita majukan negara, untuk kita kembangkan ekonomi. Kalau majoriti itu tidak stabil, maka keadaan ekonomi pun tidak stabil. Sebab itu benda ini penting, ya, tuan-tuan. So, next election, jangan pecah undi orang Melayu. Kita orang kita orang Melayu, eh, jangan berpecah belah. Lah. Kita kena bersatu padu. Terutama dengan undi kita. Kalau siapa-siapa parti politik bagi gula-gula ambil, itu tanggungjawab mereka lah. Uh, kita bolehkan discuss about the ethics of uh, Gifting masa pilihan raya ni later eh? Sama ada legal atau tidak uh, Tetapi kalau mereka bagi tu Tuan-tuan nak ambil, tuan-tuan ambil Tapi undi Fikir betul-betul eh? uh, Tidak semestinya Kita ambil gift daripada mereka ke dan sebagainya Kalau ada mereka bagi gift lah eh? uh, Tapi undi tu adalah untuk masa depan kita Dan untuk uh, Kelangsungan Politik negara kita. Kasih banyak, eh? Terima kasih Terima kasih.